get out there fast. Itu orang Antro daripada Kuala Lumpur. So, this is our first song. Murder.
apa semua? Sampai jumpa ya. Jadi kita orang band baru kan. So kita orang tak sempat nak release EP lagi dalam proses lah. So kalau nak tahu apa-apa progress, boleh apa follow kita orang lah. IG ke, Facebook ke, Unthrow Official lah. Okay, kita ke lagu seterusnya. Sleeve. Ke lagu seterusnya.
leading you. Okay, terima kasih kepada KDFSS sebab invite kami. Tekan seterusnya, lagu seterusnya. Forgive us.
Okay, terima kasih kepada semua yang hadir. Okay, this is our last song, ya. Okay, selepas ini kita ada banyak lagi band, ya. Okay, this is our last song. Hamdan Gadeg, Hallucination. Official, UNTRV UE official, okay? Jangan lupa follow.